Okay, cara nak gunakan 360 yang V2 ni. First kali kita bagi rotation dial knob, kita bagi button. Ha, nampak tu. Button ni dengan yang ni dia tak sama function. Kalau kita tekan button ni, dia on saja, dia sekadar on saja. Okay, kalau kita tutup, dia tutup. Kalau tekan, kita tak boleh adjust pakai ni. Ha, kalau nak adjust pakai ni, button ni kena tutup. Ha, kena main yang ni. Tekan, dia naik tu. Ha, lepas tu kalau nak tengok pusing 360, tekan pusing. Ha, pusing ke kiri, ke kiri ya. Tekan pusing ke kiri, dia boleh pusing kereta. Okey, nampak? Jadi kalau kita nak tengok view lain, tekan pusing ke kanan, kanan. Ha, nampak? Ha, so dia tukarlah view. Ada view lain tu. Nampak? Faham? Okey, kalau nak tutup tekan lama-lama. Okey, tekan sekali, buka. Tekan lama-lama, tutup. Ni ada bateri. Kalau nak buka, slide saja. Nampak? Slide ke kanan je. Okay, kalau nak pasang balik, masuk balik. Okay, lepas tu dia ada line reverse lah. Okay, ni nampak? Ini reverse lah. Kalau kita pergi D, dia ada beberapa second. Kejap lagi dia off. Ha, dia agak off lah. 5 second lah. Okay, dia off. Baru boleh tengok waste lah. Boleh setting 5 second, boleh setting 3 second. Kalau nak pergi setting, tekan. Pergi ni, nampak ni bawah ni kan. Ha, pergi ke paling hujung. Paling hujung. Okay, paling hujung, tekan. Ha, yang ni AVM adjust ni tak payah kacau lah. Tapi kalau nak adjust macam angle, boleh pakai remote lah. Pakai remote ni kita bagi juga. Tekan 6, 8. Okay, lepas tu pergi manual adjust. Untuk adjust kalau line bengkok ke apa nak adjust. Tapi memang tak digalakkan lah. Okay, ni satu. Kemudian pergi display set. Pergi 2D view adjust. Ha, ini boleh adjust. Kamera tu nak wide lagi ke, nak nak lagi turun ke, nak lagi kiri ke, boleh adjust. Ha, kalau kita pergi front lah. Tengok kita pergi front. Sekejap. Okay, kita pergi. Ha, ni boleh pergi ya. Kita pergi front. Okay, kita tekan front. Lepas tu dia akan menyala merah macam tu. Kita pergi area ni, dia akan adjust depan, belakang. Tengok kalau saya adjust atas bawah, dia akan tukar view dia. Ni, kita tengok. Nampak? Okay, tu jadi tinggi sikit. So, paling wide, paling bawah lah. Ha, tu dia paling wide lah. Ni. Right? So, ini cara nak adjust dia lah. Kalau nak adjust panoramik ni, bagi tinggi lagi, pergi sini. Okay, pergi 2D ni. So, pergi adjust, nanti dia akan jadi lagi wide lah. Ha, dia akan naik-naik. Ini adalah panoramik punya view. Right? So, kalau tak pandai, jangan adjust lah. Okay, itu saja.